노란 책을 읽어 내려가. Hari ini saya akan berkongsi tentang pengalaman saya belajar di College Matrikulasi Kelantan. College Matrikulasi Kelantan dikenali dengan nama singkatannya iaitu KMKT. Saya yakin mana-mana sahaja College Matrikulasi seluruh Malaysia mempunyai nama singkatan yang tersendiri. Contohnya seperti College Matrikulasi Kulim, KMKU, College Matrikulasi Pulau Pinang, KMPP dan juga nama-nama singkatan lain nanti saya tunjukkan dekat skrin. Okey, nanti korang tengok macam dekat situ. Untuk pengetahuan korang, ada 17 kolej matrikulasi di seluruh Malaysia. Saya akan share sikit macam mana proses dia sebelum, semasa dan selepas masuk kolej matrikulasi. Sebelum masuk kolej matrikulasi, kita kena isi dulu borang online melalui UPU, tak silap saya. Jadi, kita kena beli pin UPU. Masa tu adalah sebelum SPM lagi. Dah kena isi awal-awal tentang kemasukan ke kolej matrikulasi. Macam saya sendiri, semasa nak isi kemasukan ke College Matrikulasi, saya sebenarnya tak isi dalam College Matrikulasi Kelantan pun. Tak ada pun dalam senarai itu College Matrikulasi Kelantan. Saya isi jauh-jauh lah macam College Matrikulasi Pulau Pinang. Tempat-tempat yang jauh supaya tak duduk dalam Kelantan. Saya tak nak terus berada dalam Kelantan. Bukan tak nak duduk dalam Kelantan, tapi tak nak terus berada dalam kepompong yang sama. Tapi bila dah minta, dapat pula dalam Kelantan, College Matrikulasi Kelantan. Di College Matrikulasi Kelantan, saya belajar bidang sains modul 1 iaitu ada fizik, biologi dan juga kimia. Biasanya kalau di College Matrikulasi Kelantan terbahagi kepada dua iaitu bidang akaun dan juga bidang sains. Bidang sains pula terbahagi kepada tiga iaitu ada modul 1. Kalau modul 1 korang nak tahu, kita akan belajar biologi, fizik dan juga kimia. Kiranya ada semualah, semua subjek-subjek sains dalam tu. Modul 2 pula ada subjek fizik, kimia, sains komputer. Biasanya kalau yang ambil modul 2 ni, diorang tak nak ambil biologi. Kalau yang ketiga pula, modul 3 di College Matrikulasi Kelantan, ada biologi, kimia dan juga sains komputer. Biasanya kalau orang yang ambil modul 2, dia lebih cenderung kepada bidang-bidang seperti engineering, bidang-bidang macam tu lah yang engineer-engineer tu, chemical engineering, physical engineering, civil engineering, bidang-bidang yang macam tu. Yang modul 3 pula, mereka tak suka fizik. Kira diorang bukan orang-orang yang berminat nak ambil engineering ke apa-apa ke. Jadi diorang akan sambung dalam bidang seperti biomedik. Okey, sebagai pelajar modul 1, saya sendiri sebenarnya tak minat pun sains. Saya ingat selepas saja saya habis sekolah menengah, saya dah tak nak sambung dah bidang sains sebab saya tak minat. Saya takut saya tak boleh bawa. Bidang sains kan bukan senang, kena fikir banyak, kena hafal banyak juga kan. Lainlah kalau macam korang gifted ke, tengok sekali pun dah faham. Tapi saya ni tak adalah gifted macam tu. Saya sebenarnya bukanlah tak suka sains, suka sains. Suka sangat-sangat sebab kan sains ni adalah pelajaran tentang kehidupan dan ciptaan Tuhan. Jadinya memang saya suka benda tu, tapi saya rasa macam tak boleh bawa sains. Bila masuk College Matrikulasi Kelantan, tiap-tiap hari apa yang saya fikir, setiap kali bangun pagi saya akan fikir. Masa awal-awal masuk dulu lah saya akan fikir, ya Allah, kenapalah aku masuk College Matrik ni sedangkan aku tak minat sains. Memang tak nak sambung sains, tapi kenapa masuk dalam College Matrikulasi? Selepas sahaja masuk semester 2, saya mula dapat lihat macam seronok sebenarnya belajar di College Matrikulasi ni sebab ada kawan-kawan, lecturer pula. Dia memang kita belajar dengan lecturer, tapi lecturer kita ni lebih kepada guru sekolah yang boleh lagi bantu kita dalam pelajaran. Kiranya diorang masih mesra dengan kita, macam anak-anak muda yang boleh supporting dengan kita, boleh ajar kita macam cikgu kat sekolah. Bukan macam kat universiti lah. Kalau kat universiti kita belajar sendiri-sendiri kan. Tapi kalau di College Matrikulasi, kita boleh pergi dekat cubicle madam untuk tanya soalan dekat madam. Jadi hubungan kita dengan madam tu lebih rapat lah daripada lecturer di universiti. Apa dress code kalau belajar dekat College Matrikulasi? Kalau untuk Muslim, perempuan, orang kena pakai baju kurung lah setiap hari kecuali hari bila ada ko. Kalau ada ko, korang akan pakai baju yang College Matrik bagi. Sekejap kan saya nak tunjuk baju yang saya ada. Kejap. Korang tunggu kejap.
Okey. Saya dah jumpa baju yang saya nak tunjuk dekat korang. So, ni baju yang warna hitam. Kat masa saya belajar kat College Matriculasi ada 3 baju. Yang ni, ni logo College Matriculasi. Nampak tak? Mungkin tak nampak sangat. Setelah boleh korang. Ni baju yang warna hitam. So, ada juga baju yang warna blue black. Rasa baju ni yang first-first dapat lah masa belajar kat College Matriculasi Kelantan. Yang warna orange pula. Saya sampai ada 3 baju bila belajar dekat College Matriculasi ni. Okay. Jadi, inilah hasil dapatan baju bila belajar dekat College Matriculasi Kelantan. Ada 3 baju semua ni. Dan saya sebenarnya tak suka sangat pakai baju yang macam t-shirt-t-shirt sekolah ke t-shirt universiti ke. Bila keluar saya lebih suka macam t-shirt biasa-biasa. Jadi t-shirt-t-shirt ni mungkin adik saya yang pakai kot. Tapi saya yakin ada lagi macam pelajar-pelajar lelaki College Matriculasi Kelantan ni yang suka lagi pakai baju ni. Sebab ada je yang saya keluar lepas tu jumpa orang pakai baju ni. Kiranya memang yang orang yang setia lah dengan KMKT sebab masih pakai lagi pergi mall, pergi mana-mana aktiviti. Baju yang saya tunjuk tadi tu adalah baju untuk hari kos saja. Biasanya masa kelas saya dulu hari Rabu, hari kos, so saya akan pakai baju-baju tadilah. Biasanya korang akan ambil kos tu untuk satu sem saja, sama ada semester 1 ataupun semester 2. Kalau dah ambil semester 1 tak payah ambil dah lah untuk semester 2. Tu untuk Muslim perempuan pakai baju kurung kan. Jadi memang hari-hari memang saya tengok kalau yang jangok-jangok, kalau Kelantan orang panggil jangok. Jangok ni maksudnya kalau yang macam cantik-cantik tu akan pakai pelbagai lah, pelbagai baju kurung. Nampak macam hari-hari hari raya pun ada. Lelaki senang je memang pakai formal dress code je, kecuali untuk hari kot yang saya cakap tadi, pakai baju yang saya tunjuk tadi. Kalau untuk Muslim yang perempuan memang pakai jubah atau baju kurung kan. Tapi kalau untuk non-Muslim pula, dia orang boleh je pakai baju kurung ataupun boleh pakai formal dress code. Kalau korang nak tahu macam yang non-Muslim dekat College Matriculasi Kelantan, setiap kali dia orang pakai baju kurung mesti akan jadi macam tarikan tau dekat orang ramai. Sebab dia orang nampak comel sangat-sangat. And macam bagi saya, bila dia orang pakai, dia orang jarang-jarang pakai. Mungkin ada yang hari-hari pakai juga kan. Tapi yang jarang-jarang pakai tu, bila dia orang pakai, memang nampak comel sangat. Contohnya macam kawan saya, saya ada tailor dan juga Koshupe. Bila dia orang pakai, mesti saya akan rasa macam comel. Saya ada juga kawan sekelas, contohnya macam Subi dengan Jane. Dua-dua tu kalau pakai baju kurung, memang hari tu memang kita orang akan tengok je dekat dia. Tambah-tambah baju kurung yang dia orang pakai tu pula simple tapi cantik.